So I would like to brief to you how you're going to set up your um, VirtualBox so that you can run multiple machine. So why we need to have VirtualBox virtual machine in for your assignment is where, since we are learning about socket programming or network programming, usually you will engage with client and server punya architecture. So kita nak buat apa tau? Kita kena ada multiple host. So where satu host tu akan menjadi client dan another one boleh menjadi server, dan client tu boleh jadi multiple client lah. So in order to achieve that, we need to install VirtualBox lah. So dia macam-macam lagi hypervisor yang ada dekat luar tu, macam VMware, apa lagi, Hyper-V. Tapi nak apa ni, yang saya somehow can help you is with VirtualBox. So saya terangkan dulu mengenai VirtualBox. So actually for your lab number 1, kalau you nanti you go through, first kali saya akan minta untuk set up virtual machine lah. So first kamu akan download VirtualBox. So saya ada bagi URL dekat situ. So you can download, dia free saja, open source. So download dulu dia punya software tu. Quite big, I think dalam 500 MB if I'm not mistaken. Boleh install, dan please make sure yang kamu dah enable, yang macam saya terangkan minggu lepas tu, enable dulu virtualization. So basically you need to restart your PC tu, masuk kat BIOS untuk enablekan your virtualization. So anyhow, once you have download and install your VirtualBox, so basically this is the interface. Okay, semua boleh nampak ke interface yang saya share ni? Boleh. So inilah VirtualBox tu. Ini basically a hypervisor, basically a software that allow our host, our machine to able to host multiple virtual machine. So setiap virtual machine tu, macam saya cakap, dia adalah independent machine. So kamu anggaplah dia adalah komputer dalam komputer. So virtual machine tu dia akan ada dia punya operating system sendiri, dan dia boleh kita connectkan dengan network yang tersendiri, atau kita nak tukar adapter, tambah adapter. So kita anggaplah dia adalah sebagai satu independent machine. So anyhow, kalau you buka VirtualBox, at the left side dia akan listkan semua VM yang currently available dekat your punya PC. So mungkin kalau kamu baru install, mungkin tak ada lah dia punya virtual VM tu. So here, for example, I have a few virtual machine which I often use in my class. So saya kalau contoh saya macam ajar subjek security ke ataupun IoT, even saya ajar network programming. So memang banyak melibatkan virtual machine lah, so supaya kita nak apa yang kamu belajar tu basically emulate real world punya environment. So anyhow, belah kiri ni adalah virtual machine, dan contoh bila kamu dah install nanti, okay, so nanti dekat belah kanan ni dia akan tunjukkan virtual machine punya setting ataupun properties dia. So kat sini kita tahulah berapa banyak RAM yang kita assign, display memory by right ni default tak payah tukar sangat. Yang mungkin kamu akan tukar dia punya base memory ni. So untuk ITT 440, since we are using the Ubuntu server version, so dia tak ada GUI, so dia tak berat sangat. So kamu bagi RAM dia 1024 pun dah adequate sebenarnya. So untuk kepada mana student yang mungkin laptop dia tak ada banyak sangat resources, so 1024 pun is adequate. Tapi if let's say there is a student yang mungkin dia berkemampuan lagi, di mana mungkin dia ada desktop PC ataupun dia mungkin ada laptop yang somehow ada plenty amount of resources, mungkin ada 16 gig yang lebih, CPU pun banyak, dan please go ahead, kamu mungkin boleh guna Ubuntu desktop lah, yang mana dia ada GUI, somehow requires a higher memory punya requirement. So itu dulu. Untuk storage tu, I recommend that you provide punya storage tu 10 gig yang ke atas lah. Pasal macam kalau sebelum-sebelum ni,
ada student somehow dia ada if I'm not mistaken dia buat assignment, so assignment dia tu dia akan ambil some data, dia akan store dalam file, tapi somehow dia tak manage dia punya looping dengan bagus, so somehow dia buat infinite loop, so dia akan buat new file, so in a matter of minute dia dah penuhkan dia punya storage. So kalau storage tu penuh, nanti OS tu dia akan behave, dia akan macam behave pelik lah pasal dia dah tak cukup memori dia tak cukup storage. So recommend that you assign more than 10 gig lah. So mungkin 20 gig okay kot, 20 ke 30 gig So tapi kalau mungkin student yang somehow laptop dia ada also storage yang limited, then I think 10 gig is good enough. Dan untuk network, so kita akan since VirtualBox ni dia ada features where we can create our own virtual network dalam dalam virtual network tu kita akan attachkan VM kita dengan virtual switch. So bila our VM dia akan connect dengan the virtual network tu, so what happen is kita akan boleh communicate lah. So maksudnya contoh kita ada host yang satu jadi server, satu jadi client, dia connect dalam satu network, dia boleh communicate with each other. So that is where kita akan buat dia, kita akan boleh buat our socket connection lah. So selalunya untuk your lab, untuk your VM nanti kamu akan assign dia dua interface. So satu network interface. So satu network interface tu akan kamu assign untuk attach dengan NAT network. So NAT network ni tujuan dia adalah untuk provide your VM with internet connection. So mungkin kalau kamu perlu install library ataupun kamu nak update repository, nak gunakan GitHub ataupun kamu nak anything yang perlukan access internet, that you need provide your VM with internet kan. So kena satu tu attach dengan NAT punya network. So NAT network ni sebenarnya kalau you guys belajar dalam kelas network, basically kita buat network address translation. So where basically VM kita ni akan share internet connection dengan kita punya laptop lah. As long as laptop kita ada internet, tak kisahlah laptop kita ni connected dengan hotspot ataupun wifi ataupun wired connection, dia ada satu network where kita akan share IP laptop kita tu yang pergi ke internet tu. So basically sebelum kita guna IP tu dia akan buat some network address translation, dia akan buat NAT. Okay, so itu satu. So secondly is kita akan attach dia dengan second network adapter. So another adapter dia akan kita akan connectkan dengan satu virtual virtual network. So dalam in this case nama dia virtual host only internet adapter. So network ni by right dia tak ada connection to internet luar. So but what we want to do is all of our VM will be connected to this network. So this is the virtual network where all of this VM will communicate with each other. So contoh dia kita nak create server and client application. Then another one yang penting juga adalah kita punya PC pun sebenarnya basically akan ada satu virtual interface yang akan connect dengan network tu juga, supaya kita punya PC ni akan ada connection dengan kita punya VM, supaya kita boleh nanti later on SSH ataupun telnet kepada kita punya VM. Okay, so setakat ni ada soalan tak? Ada sir. Right, tak ada So macam mana kita nak buat macam tu? So just tekan your VM tadi tu. Okay. Oh, by the way, sebelum tu, sebelum nak ada ni kamu kena create VM baru kan? So macam nak create VM baru tu, kamu tekan new. Boleh namakan VM kamu tu apa-apa dan type ni kamu boleh pilih Linux dan since kalau ikut arahan dalam lab tu kita akan pakaikan Ubuntu. So pilih Ubuntu lah. Ambil kalau mungkin kalau kamu punya processor tu bagus, laju, mungkin boleh ambil yang 64-bit lah. Tapi kalau mungkin your laptop tu mungkin ada limited CPU punya capability, 32-bit pun enough. Tapi untuk 32-bit kamu kena download ISO image. So kalau kamu tengok dalam arahan tadi tu, bila kamu nak create a new VM, kamu kena VM tu sebenarnya dia just virtual machine, tapi dia tak preloaded dengan operating system lagi. So kamu kena loadkan dengan ISO file supaya kamu boleh install your VM with operating system.
So kita akan pakai Ubuntu lah. So Ubuntu dia ada 32-bit dengan 64-bit architecture. So kalau 64-bit somehow dia require more resources lah. So tengok, tapi kalau komputer you guys somehow baru guna 64-bit pun okey. Okay. So pergi lepas you guys dah create new VM tu, boleh pergi ke setting. First one, this one is what if you want to play around dengan dia punya RAM. So 1 gig is enough kalau you guys guna just Ubuntu server. Dan seterusnya yang pentingnya adalah dekat dia punya network ni. So this is where we set the network adapter. So the first one by default semua by VM default VM dia akan ada satu adapter yang akan connected dengan net interface. So just leave it there. Then another one dia akan ada connected dengan adapter nombor 2. Which is nampak kat sini. So kita kena tick dia, kita enablekan dia. So by default dia tak enable dan kita akan minta dia attach to host only network adapter dan kita akan pilih supaya adapter tu dia connect dengan this virtual network which is virtual host only Ethernet adapter. So in this case yang nombor 2 lah yang saya punya. Dan nampak tak dekat VM saya semua saya akan attach dengan network yang sama. Okay. Supaya dia boleh ada connection, layer 2 connectivity antara dia orang. Dia orang boleh reach each other. Okay, boleh sekarang ni soalan? Boleh, sir. Boleh. Alright, so VirtualBox ni actually dia ada capability untuk create multiple virtual network. Okay, so dia boleh buat 1, 2, 3 macam-macam lah. So mungkin kita bercakap this set of VM kita akan connected dengan satu network dan another network dia ada that capability. So macam ni kita nak tengok kita boleh pergi ke file atas ni, kita pergi ke host network manager, kita tekan kat sini dan dia akan listkan semua available virtual network. So dekat sini saya ada 2. So yang saya enablekan dia yang saya yang ada 2. Yang saya enablekan DHCP yang this one lah, yang 2 ni, yang semua connected ni. So bila saya enablekan DHCP, kalau your operating system tu bila dia boot up, dia set by DHCP, dia akan dapat IP address lah. Dan IP address tu based on this range, this subnet range. Okay, so recap balik apa yang you guys belajar dalam kelas networking ataupun TCP/IP. Kalau dia /24, so maksudnya dia adalah 255.255.255 kan, dia punya subnet mask. So kalau ini adalah host network dia, so dia punya subnet address apa daripada sini? Anyone can guess? Apa dia punya network address? Anyone? Siapa boleh bantu saya? No idea. Kalau this one, apa subnet network address dia? Dia dengar ke? Dengar saya dengar. So network address dia. Okay, anyhow kalau okay tak apa. So this one kalau kita tengok 192.168.114.4/24, that's mean in the first three ni maksudnya titik tu, the first 3 portion ni dia adalah dia punya network mask, belakang tu adalah host portion dia kan. So dia punya network address adalah 192.168.114.0. So VM kamu tu nanti bila kamu nak buat static IP later on saya akan tunjuk juga, kamu kena host network dia mesti dalam range IP tu. Kalau tak nanti dia akan ada IP conflict lah, dia akan ada IP addressing punya issue. So yang saya tunjukkan yang dekat sini adalah yang .4 tu adalah IP yang dia bagi dekat saya punya laptop. So contoh macam saya cakap kan, laptop kita pun kena ada connectivity dengan kita punya VM. So kalau saya buka command prompt, ni dekat Windows saya tak masuk lagi VM. So kalau saya guna command ifconfig untuk saya tunjukkan semua
network adapter yang ada dekat laptop saya. Dekat sini kita akan find one network adapter yang tulis Yap, this one nampak? Boleh nampak tak? Ditulis kat sini virtual host only network 2. So basically this is adapter connected to this network. So nampak tak? IP dia dekat sini adalah 192.168.114.4. So inilah IP yang dia assign dekat laptop saya. Okay. So this one. Okay, so nanti VM kamu by right tak bolehlah nak guna IP yang sama. Dia akan guna range yang maksudnya dalam range yang sama tapi host network yang berbeza. So mungkin 192.168.114.5.6 dan seterusnya. So dalam case saya ni saya punya server ni saya punya client saya letak .5, server saya .6. Okay, as long as di dalam range yang sama, connected dekat network yang sama, dia boleh communicate with each other. Okay. Boleh setakat ni ada soalan? Tak ada, sir. Right, okay. So, ni kena tengok pasal nanti you guys kena buat lepas saya terangkan ni you guys kena buat lab assignment So anyhow, okay, so saya dah tunjukkan dia dah attach. So saya run saya punya lab, saya punya one of my VM. Okay, dia ambil masa sikit boot. Oh, dan nak check sama ada your VM is running memang dia your CPU tu memang dah enable virtualization. Kalau kamu tengok dekat sini kan ada logo macam penyu ni kan. See? Okay, so kalau ke sini kita boleh nampak lah apa ni dia punya execution punya ni. Okay. Status. Kode ni. Okay, so bila saya run dia, so this is the VM console. So console ni gunanya macam somehow you have direct access dengan VM tu lah. So you can do this to do your first configuration. So mungkin kalau kamu nak configure static IP ataupun mungkin kalau ada network issue di mana kamu tak boleh nak access your VM secara network, mungkin menggunakan remote shell seperti SSH. So mungkin kalau tak boleh, inilah cara kamu nak access dia. But I highly not recommend dan jangan buatlah. So maksudnya kalau kamu nak buat coding ataupun kamu nak start buat your assignment, your lab assignment ataupun kamu nak start buat programming, jangan sekali-sekali program dekat kamu punya konsol. Boleh tak? Kenapa? Pasal konsol ni dia tak boleh, kamu tak boleh nak copy paste, kamu tak boleh nak buat banyak benda. Contoh, saya login dekat saya punya konsol ya. Okay, contohlah saya buat satu file. Terus, okay, so mungkin saya perlu untuk copy things kepada dia. So contoh saya nak copy ayat. Tak boleh kita tak boleh copy, nampak? Mouse saya pergi ke sini, dia tak boleh nak copy. Pasal there is no unidirectional antara konsol tu dengan saya punya GUI window tu. Okay, boleh tak? So even kalau saya nak copy benda daripada dari sini, saya tak boleh copy pun pergi ke sini. So very tedious. So what I really recommend that you do is since kamu dah set up kamu punya VM, okay, so by right dia akan ada IP, so boleh check IP dia dan nanti later on kamu akan buat static IP pun dan by right kamu akan tahu IP dia. Kamu boleh gunakan command ifconfig untuk tahu interface yang ada. So kat sini kalau kita tengok dia ada dua interface, satu net interface ENP0S3 dan another one ENP0S8 which is your host only network adapter. Nama tu mungkin bertukar according to your OS punya setup, tapi anyhow saya ada dua interface. One is net interface dan another one ni yang saya set up. Nampak tak? Ada 192.168.114.5. Dia dalam range host network adapter ni tadi. Nampak? Dia laptop saya ada .4, saya punya VM ni dapat .5.
So by right, since my laptop pun dia ada satu adapter yang connected dengan virtual network tu. So saya punya laptop ni dia boleh reach saya punya VM. So contoh saya buka command prompt tadi. So, contoh saya ping 192.168.114. Apa? Apa IP VM saya? .5. .5, right? So nampak dia ada connectivity. So now since kita ada connectivity, by right kalau Ubuntu server by default dia dah install lah SSH punya protokol tu, SSH server. So kita boleh initiate remote terminal. Okay, so kita boleh gunakan SSH punya protokol. So what we do, since kita ada connectivity daripada laptop saya kepada VM tu, saya boleh download another software which is PuTTY. Okay, PuTTY dia ada macam-macam SSH client ni. Kita ada PuTTY, kita ada apa nama dia tu? Teraterm, a lot. Kita ada PuTTY, another one Teraterm. So anyhow, the one that I use PuTTY Live. So saya dah download, saya install kat komputer saya. Dan this is how it looks. So PuTTY. So kita letak IP VM kita 192.168.114.5. So masukkan your username. So nanti username dengan password tu bila you guys tengah set up OS VM kamu tu nanti, bila kamu dah load ISO, dia akan minta. So itu nanti kamu boleh try sendiri. So anyhow, this is my username. Right. Nampak? So kita dah masuk dekat kita punya shell melalui remote, melalui SSH punya protokol. Okay, so please again I'm begging you don't use the console. Okay, untuk buat your development. Memang kamu akan suffer. Right, pasal susah kamu tak boleh copy, kamu tak boleh nak transfer apa benda kan. So dan satu lagi kamu tak ada syntax. So nanti saya akan tunjuk kalau kamu buat coding tu. So so this is your shell lah. So kamu boleh do all your shell command semua tu yang saya tunjuk dalam kelas. List, kamu nak cat, buat nano. So semua buat dekat sini lah. So this is the shell. Okay, setakat ni ada soalan tak? Boleh? Sir, yang ni kelas ni saya ada record. Record. Oh, okay. Record. Okay. Nanti share. Sebenarnya dekat YouTube channel yang saya share dekat dalam WhatsApp group tu, ada juga saya bagi penerangan ni. Ada. Tapi kali ni saya record juga, nanti saya upload juga. Okay? Alright, sir. Thank you. Alright, okay. So kita tengok lagi. So anyhow, bila kamu nak start buat lab, your lab assignment, so some many part of it requires coding lah. So even dekat lab 1 ni pun kamu dah start explore macam nak buat hello world tu dekat C, nampak ada coding kan. So macam yang saya tunjuk dekat kelas tu, saya gunakan Nano. Dia ada text editor kan dalam saya punya, ada text editor dekat saya punya ada guna Nano tu adalah dia punya text editor lah kan. So, nampak saya guna ni. So now bila kamu dah gunakan shell ni, kamu boleh copy and paste lah. So maksudnya kalau kamu nak ambil this one, so kita boleh paste lah. Ataupun kalau kita nak copy things daripada sini, kita boleh lah. Okay. Right. But if you want to make it extra useful to help you even further, so saya highly recommend kamu gunalah IDE. So maksudnya some apa ni code editor lah yang somehow boleh checkkan syntax untuk kamu. So contoh, so since you have SSH connection to your server, so kamu boleh gunakan, kamu boleh install dekat kamu punya window text editor, code editor macam Notepad++, ataupun orang selalu guna Visual Code Studio, ataupun orang guna Sublime, terpulang. Tapi anyhow saya tunjuk dulu untuk macam Notepad++,
So saya dah install kat sini. So free je Notepad++ ni. So okay. So this is Notepad++, one of the code editor. So important dia, apa yang saya nak tunjuk dekat sini adalah, contoh kamu buatkan nanti later on kamu buat code untuk Python ataupun untuk C. Contoh kamu savekan file dia, kamu set dia sebagai C file. Contoh kamu pasal kamu nak buat C language kan. So dia ada untuk C. Dia macam-macam lah. Python ada, kamu nak buat CSS, JavaScript, tapi C, where is C? Ada C source file. Contoh kita save dia sebagai S. Okay, so bila contoh kamu nak buat coding, so kamu buat if main, for example, your main function. So nampak tak kat sini? Dia boleh automatically highlight kan, contoh daripada curly bracket ni dengan tutup ni, nampak dekat mana. So contoh kalau kamu ada kod yang panjang. So contoh macam kod itulah saya tunjuk macam sebelum macam Python ni kan, nampak? Kalau kod yang panjang ni, kalau contoh kamu tak ada text editor, susah kamu nak keep track mana buka, mana tutup, betul kamu punya curly bracket, even syntax. So mungkin kamu boleh install plugin, dia akan buat some syntax analyzing. So kalau dia akan bagi tahu okay syntax ni salah ke apa so please do, nampak dia boleh highlight kan. So dia lagi mudah kalau kamu nak buat programming gunakan your code editor ni. So anyhow, macam nak connectkan code editor ni, contoh macam Notepad++ ni dengan kamu punya VM, please make sure that your VM tu memang boleh access your PC ni boleh access your VM lah. Kamu boleh ping dan kamu boleh SSH kat dia. Kalau tak boleh, kemungkinan kamu misconfigure lah dia punya IP tu ataupun virtual network tu. Dan anyhow, bila dah boleh, kamu kalau gunakan Notepad++, benda blocking kat atas ni. Sorry. Blocking. So anyhow, kamu pergi dengan Notepad++ ni, dekat belah atas ni, dia akan ada plugin. So kamu buka dekat sini plugin admin. Okay, so kamu boleh search npp ftp. Alright, so saya dah install, dia tak ada lah. So basically dia dekat install punya tab, nampak npp ftp. Kamu boleh install, choose dia untuk kamu install. Bila kamu dah install, dekat kamu punya Notepad++, by right at the right side dia akan ada satu window, npp ftp punya window macam ni. Okay, so first kamu kena set dia punya profile. So set dulu profile. Contoh in this case kamu kena create new lah new profile contoh, lepas tu kamu letak IP VM kamu tadi, which is menggunakan command ifconfig. So this is the IP. Letak dekat sini dan protokol connection type dia tulis SFTP. Maksudnya SSH over FTP over SSH tak silap ataupun dia secure FTP. Tapi anyhow, dia still pakai port SSH tu 22. Dan letak username dan password kamu. Okay. Dan initial directory ni biar je letak ke apa ni yang macam wave tu. Pasal dia bila kamu letak tu dia akan terus refer kepada kamu punya home directory dalam kamu punya OS. Okay, so bila dah buat dah set up kamu punya profile tu. So here saya dah set up dekat sini. Right, so nampak kita dah dapat connect dia melalui SSH dan SFTP. So sekarang ni dia akan ada folder lah. So nampak dia refer kalau saya buat ls ni, inilah folder-folder dia. So ni dia directory dia dalam npp ftp ni. So contoh kalau kamu nak buka kod dia, kan double click. Right, so this is the code. So kamu boleh buat your coding semua kat sini. Nampak mudah, dia boleh highlightkan syntax. Kalau contoh dia adalah integer value, nampak dia macam ni. Kalau dia string, dia jadi macam ni. Okay, so bila kamu save, automatically dia akan save dekat kamu punya machine, dekat kamu punya virtual machine. Okay, lagi mudah macam ni. Soalan setakat ni. Boleh? Boleh. Sorry.
Alright, okay, Alhamdulillah. So seterusnya, so kamu, I'm not restricting you to use just Notepad++. Terpulang kat mana kamu selesa. Mungkin sebelum ni kamu dah guna apa mungkin kamu selesa guna VS Code. So another one, mungkin ada VS Code. Code. Okay, so kalau contoh kamu pakai VS Code, so sama juga nampak dia ada code editor, dia boleh highlightkan syntax. So ini contoh dia highlightkan syntax untuk Python lah. Dan dekat sini dia ada belah kanan ni kita boleh skim through our code. Okay, so kadang kalau kita tengok programmer dekat luar sana, dia selalu gunakan code editor ni dan selalunya dia ada multiple screen. So mungkin satu screen tu satu screen tu mungkin untuk code dan another screen tu dia terbalikkan dia tegakkan screen tu untuk dia tunjukkan yang dia punya code ni untuk dia skim through macam ni. Okay, terpulang. Okay, tak semestinya kamu buat lah tapi please use code editor lah untuk kamu buat kamu punya project. Dan contoh kamu nak connectkan dia dengan kamu punya VM, boleh kat sini dia ada remote explorer punya modul ni dan boleh set lah untuk kamu gunakan SSH untuk connect dekat kamu punya server. Okay, soalan sekarang ni? Yang kalau teks editor yang lain tu dia cara connect dia sama ke untuk yang saya familiar tadi itulah Notepad++, yang ni somehow yang ada SSH ni, VS Code Studio, another one Spider, tapi yang kalau kamu nak guna apa text editor yang kamu nak guna tu? Itu kamu mungkin kena cari kot tutorial dia yang lain tu. Tapi selalunya Okay, ada lah. Okay, sir. Okay. Mungkin kalau kamu nak gunakan Spider ke, another one Spider punya IDE pun boleh, tak silap saya. Ambil masa nak load sikit. So as long as kamu punya laptop ada connection dengan kamu punya VM, then you can do many things lah. Okay. Contoh pakai Spider. Okay. So mana nak connect dia ada ke? Boleh lah So nanti boleh explore sini. So anyhow, my point is please use code editor. Dan contoh dan kalau ada keperluan kamu nak transfer file daripada kamu punya VM kepada kamu punya laptop, Windows punya laptop. So what you can do is one software yang useful adalah kamu boleh guna WinSCP. Pun free boleh download WinSCP. As long as kamu ada connection, again kamu boleh gunakan ni lah SFTP. So kat sini saya letak kamu kena kamu kena set SFTP hostname IP VM kamu tu. Port 22, username. So contoh kamu nak transfer file, boleh drag and drop. Nampak? Okay. Ini kalau kita nak transfer file. Okay, boleh setakat ni. So itu connection ke VM kamu. Okay, setakat ni. Okay, sir. Alright, so seterusnya, if you going through your lab, you will find that you need to have multiple VM. So pasal mungkin satu VM tu akan jadi server and client macam saya cakap. But if you have multiple VM, we need to set the server as a static IP. So maksudnya IP dia tak berubah. Sekarang ni kalau kamu by default yang saya tunjukkan tadi, dia akan VM kamu tu akan dapat IP melalui DHCP punya protokol. Okay, DHCP punya protokol. Ada
Apa siapa kat sini kot boleh share dengan kelas? Apa tujuan DHCP punya protokol tu? Ada belajar tak dalam kelas TCP/IP ke network sebelum ni? Anyone come across with DHCP? Tak ada juga. Okay, so contoh kalau laptop kamu bawa connect kat network, dia tak ada IP. So somehow your PC need to be configured with IP. So selalunya kalau kamu connect dekat kamu punya network kat rumah ke, even hotspot telefon kamu tu pun dia akan ada built-in dia punya DHCP server. So bila komputer kamu connect, yang bagi IP dekat kamu punya PC tu adalah DHCP punya protokol. So anyhow, sama juga dekat dalam VirtualBox ni dia akan ada DHCP server dia. Tapi DHCP server setiap kali kita tutup VM, buka balik, kemungkinan besar dia akan tukar dia punya IP. Okay, so kita need to set static. Pasal server ni dia kena ada static IP. Supaya nanti contoh kamu dah buat code. Dalam code kamu tu, in your code you have put your server IP sekian. But later on bila kamu tutup VM, mungkin nak rehat, mungkin nak sambung balik kerja, tiba VM kamu tu dah bertukar IP dia. So nampak tak kamu kena redo balik code tu. Okay, so that's why kena set static IP. So how we going to do it? So first, me open up my VirtualBox. Okay, so tadi mungkin sama ada satu VM kan, mungkin satu tu kamu jadikan client. So instead of kamu reinstall balik, kamu reinstall balik, go through all the process of installing the OS in your VM. So what more conveniently that you can do is kamu boleh clone saja kamu punya VM tu. Kamu right click, kamu tekan clone. Tapi make sure yang VM kamu ni tak running lah, kamu kena stop dulu. Kamu dah clone, barat dia akan ada another one. Dia akan tiru sebiji semua yang dia punya settings tu. Kan, up to dia punya adapter ni semua. Even OS dalam tu pun dia clone lah. So anyhow, let me run another one. I'm running my another VM which I make it as server. And ada soalan tanya Kod? Okay, dia reboot dulu. Selalunya bila kamu clone, ada kemungkinan besar di mana contoh klien kamu ni mungkin ada IP ni, so bila kamu clone, VM yang kamu clone tu kemungkinan dia akan inherit IP yang sama dengan kamu punya klien. So we want to avoid that. Kalau tak nanti dia akan jadi IP conflict. So kita kena set dia static IP. So okay, saya punya server ni dah run. So for example, saya dah set up sebelum ni SSH. Sebelum okay, so this one is my server, this is my client. So contoh nak tengok sama ada dia ada connectivity ke tak, nampak? Dia by right these two server dia akan these two host dia akan connected to virtual network yang sama lah. So contoh saya ping dia, client saya adalah 192.168.114.5. Nampak ada connectivity lah. Okay, so macam mana kita nak set dia static? So first macam saya terangkan tadi, kita nak set nak tengok apa status network interface kita, bukan status lah. Kita listkan network interface, kita boleh gunakan command ifconfig, ifconfig. So kat sini dia akan tunjuk lah. So yang penting kat sini adalah nama interface ni. Pasal ini yang kita akan masukkan dalam setting nanti. Okay, dan IP address yang di set lah. Okay, so mungkin kalau DHCP by right dia dah dapat lah IP dekat sini So kalau contoh if config kamu tu tak install by default dekat dalam kamu punya VM, kamu boleh gunakan command IP adding. IP space addr. So like this keluar macam ni.
Sama je. This is your net interface. So please take note on your interface name. Okay, so bila kamu nak buat static IP, kamu dalam Ubuntu ni dia ada net plan. So net plan ni adalah where one of the way we can configure our IP statically. So kita kena pergi ke interface ke folder cd change directory /etc folder etc net plan. Okay, kalau kita cd change directory lah, command change directory. Kemudiannya kita gunakan command ls, listkan file dalam folder tu, dan kat sini kita akan tengok ada satu file nama dia 00.installer.yaml, config.yaml. Semua boleh nampak ke? Boleh. Alright, so kita boleh gunakan text editor Nano untuk edit file tu, untuk kita tukar setting. Anyhow, if we want to configure NetPlan, we need to have sudo punya interface. Maksudnya kita, interface, sudo punya privilege, root punya privilege. So in order for us to have the root punya privilege, kita guna command sudo. So contoh, instead of I'm just using nano file ni, nampak kat sini dia tulis unwritable kan? So I need to add sudo nano z0 installer ni. So bagi password VM kamu, dan now it is now writable. You have root access. So sekarang ni tadi please take note dekat kamu punya nama interface kan. So another one, ada satu nama tu enp0s3. So biarkan itu adalah your net interface. Tak perlu kacau. Kalau tak nanti kamu tak ada internet. But kamu nak ubah yang another interface tu, yang host only adapter tu. So kamu kena ubah, so daripada DHCP true kepada DHCP no, dan kena tambah tulis kat sini addresses. Nampak tak tulisan dia case sensitive titik space, buka kotak dan tutup kotak, dan letakkan your IP address dan your CIDR notation slash berapa. So kalau kamu kat sini tadi tengok balik, merujuk kepada kamu punya VirtualBox tadi, tengok dekat host network manager tadi, nampak tak? Dia mesti semua, contoh macam semua connect dekat network ni, this one dia mesti IP dalam range ni, dan sis 4 laptop saya dah ambil, .5 klien saya dah ambil. So untuk server ni kita kena letaklah lain dalam range, nampak? Dia dalam subnet network address yang sama, range yang sama, tapi nampak IP dia .6. Jangan sekali-sekali gunakan IP yang sama, memang dia akan jadi konflik. Right, then since this is /24 or 255.255.255.0, dan letaklah CIDR notation kamu, /24. Right, dan kemudian kamu tekan Ctrl X untuk save, dan kamu kena apply dia, so, supaya kamu boleh apply the config that you already configured. So gunakan command sudo netplan apply. Okay, bila dah apply, by right your interface tu akan tukarlah IP dia. So ni by right saya dah tukar siap. So now this is how you set static IP. Nak test connectivity, kamu try lah ping. So mungkin kamu boleh ping kamu punya VM client 192.168.14.5 tadi, dan mungkin kamu boleh ping juga kamu punya laptop. Ini saya ping saya punya laptop. Okay, boleh setakat tu. Any question? No questions sir. Right, okay, so please make sure laptop kamu boleh access kamu punya VM, dan VM kamu ni boleh access with each other. Pasal nanti kamu akan buat client and server punya application. Dua VM, maksudnya dua PC yang berbeza. So itulah nama dia network programming kan. Kita boleh share data between two different process yang ada dekat two different hosts. Right, so itu dulu. So that is my explanation ataupun my briefing about setting up VirtualBox for your ITT 440. Okay.